Okay, salam tuan dan selamat salam sejahtera. So kita akan teruskan chapter kita berkaitan dengan transducer. Jadi untuk topik kali ini kita akan belajar tentang temperature lah untuk digunapakai dalam pengukuran suhu. So kita ada temperature transducer di antara dua jenis. Satu kita panggil pasif. Okay, this one you can call the passive transducer. Dan satu lagi kita ada active transducer. So perbezaan dia sangat mudah. Okay, di mana passive transducer ni dia akan berubah rintangan dia. Okay, R rintangan resistance akan berubah sama ada ke bawah, atas ke bawah berkadaran dengan suhu temperature. Okay, dia kata apa? Whose resistance changes with temperature. So oleh sebab itu, apabila ada berlaku perubahan ini, kita boleh letak satu nilai voltage kat luar ni untuk memberi laluan kepada circuit tersebut, dan kita boleh tahu berapakah nilai voltage pada satu-satu masa sekiranya pada satu rintangan itulah. Right? Berbeza dengan active transducer, ini dipanggil active, di mana dalam konsep ini thermoelectricity akan di-generate kan. Okay, generate maksudnya ialah electrical akan di-generate sendiri. Apabila kita panaskan bahan itu, electrical thermoelectricity ini akan dihasilkan lah. So ini kebiasaannya pada thermocouple punya types lah. So kita ada tiga sensor untuk suhu. Satu kita panggil RTD. Okay. And then they call it thermistor. This is all passive punya temperature sensor. And the last one, yang nombor tiga, kita panggil thermocouple. They call it TC, thermocouple. Yang ini adalah active. So dalam topik ini saya lebih tekankan kepada thermocouple lah. So yang ini untuk kita tahu apakah konsep RTD dan thermistor, but saya tidak nak sentuh secara panjang lebar. Jadi kita boleh just go through tengok-tengok apa yang ada. Sebelum tu kita kena faham pasal konsep suhu lah. Suhu very simple. Kita ada, biasanya kat Malaysia kita panggil darjah Celsius . Di US ke ataupun bukan US, yang sama dengan British, kita dia orang pakai Fahrenheit. Kelvin ni masa kita berada di makmal lah untuk dapatkan tahap beku ni. Tak, saya pun dah lupa kat sini ya. Something like negative itu. This is Kelvin punya dia punya konsep. Lepas tu kita ada Rankine. Rankine ni jangan digunakan pakai, tapi tak kisahlah. So ini perubahannya lah. Jadi T adalah tempat, T adalah temperature, dia punya simbol dia, dan unit dia adalah berbeza. Sebab ni unit asas kan. So ada K, ada Kelvin, ada Rankine, ada Joule Celsius, dan ada satu lagi apa, Fahrenheit lah. So pertukaran ialah bergerak bergantung, formula beginilah sebenarnya. Dia tak berkisah sangat, formula saja. So secara asasnya ini adalah thermometer yang kita pakai. Kalau Celsius kita pakai ini. So pada 100 degree Celsius ni adalah untuk yang mendidih kan, air mendidih, dan yang kosong ialah pada takat beku, kosong di sini. Jadi kita tengok ni adalah seragaman dia, keseragamannya lah. Pada 0 degree Celsius berapakah degree Fahrenheit? 32 degree Fahrenheit, then ada 273 dari Kelvin, lebih kurang macam tu lah. So this is actually how, macam mana these four types of unit diguna pakai. Okay, kita teruskan. Untuk RTD, dia dipanggil resistor temperature detector. So again, this adalah passive, right? Passive transducer. Temperature sensor that produce a change in resistance in the metal as a function of temperature. So apabila temperature itu berubah, nilai rintangan tetap akan berubah. So kalau kita tengok persamaan ini pun, kita ada RF ni, ref pada temperature, satu plus alpha. Alpha ialah dia punya temperature coefficient, and delta T ialah perubahan data, perubahan degree pada operating and reference temperature lah. So kita reference, kita ada operating, ini difference dia. So finally kita akan dapat dia punya resistance lah. Okay, ni konsep transducer. Okay, dia guna pakai perubahan resistance dalam satu-satu benda itu untuk mendapatkan nilai suhu dia lah. So suhu ialah berkadaran begini lah. Perubahan suhu akan menyebabkan peningkatan resistance, macam tu. Okay, RTD biasanya menggunakan bahan-bahan sebegini lah. So ini adalah range dia yang boleh digunakan pakai, dan inilah coefficient alpha tadi. Okay, tengok pakai mana yang kita berguna. So biasanya ia digunakan pakai dalam dalam sistem Weston Bridge.
okay, digunapakan dalam Western Bridge, di mana Western Bridge ini akan menggunakan bahan tersebut untuk mendapatkan rintangan yang berubah, macam strain yang strain gauge, perubahan strain, dan dia akan menghasilkan satu voltan di sini lah. Voltan ini akan mengukur dan berapakah dia punya tekanan ataupun dia punya bacaan lah. Dia akan buat conversion daripada sini. Okay, so inilah RTD. Next, inilah dia punya formula tadi, benda yang sama. Jadi ini saya tak perlu tentuh, this is about distribution constant, tak perlu sentuh this one eh. Then kita ada contoh, contoh what is the resistance of platinum RTD pada 60 degree Celsius if the resistance at 20 degree C is 135 ohm, linear approximation method is used lah. So guna pakai balik semula, so RF tadi kita pasti berapa, RF ialah nilai pada reference ini 20 degree C, kita ada 135 reference, and then ditanya what is the resistance at the platinum RTD at 60 degree Celsius. So 20 minus 60 minus 40 is 20, right? So this is equivalent to 40, which is dia punya delta T lah. So this is related dengan dia punya material. This is dipanggil apa, platinum eh. Platinum kita tengok balik. Platinum pada nilai 0.0039. Okay, 0.039, so kita akan dapat jawapannya. This is RF. RF ialah pada nilai tadi. Ini R reference. Sebab reference kita tahu nilai both resistance dan both the temperature. So, finally kita akan dapat 156. So, secara logik yang kita nampak, pada higher degree, 60 degree Celsius, so rintangan dia adalah besar dengan 156 ohm. Yang kedua, pada 20 degree Celsius, rintangan dia adalah 135. So dia berkadaran macam berkadaran terus lah sebenarnya. Sebab dia kata linear approximation lah. So linear approximation. So ni cara nak kira temperature dengan menggunakan RTD. Okay, dia formula dia very simple. Well, let's go through. Yang second one, kita panggil thermistor. So thermistor ni juga menggunakan konsep resistance sekiranya ada berlaku perubahan daripada temperature yang dipanaskan, temperature dia akan berubah mengikut jenis thermistor tersebut lah. Macam contoh inilah, dia ada dua jenis. Satu ialah positive types of thermistor, they call it positive temperature coefficient, the PTC, and the other one they call it negative lah. Biasanya ialah kalau kita tengok positif, dia akan macam ni lah, dia macam berkadar, macam berkadar biasa. Kalau negatif, semakin panas, this is semakin panas kat sini, right? Ini dia punya resistance lah, maknanya resistance dia kecil. Kalau makin sejuk, dia makin tinggi lah dia punya, kan, resistance, dia punya resistance dia. So makin sejuk makin tinggi resistance. So kita kata dia negatif lah, NTC eh. Ada bezanya kat ini lah, positive coefficient, positive temperature coefficients. Okay, the other one is this one. Okay, thermistor konsep ni macam tu, saya tak perlu go through all this one. Cumanya kalau nak tengok perbezaan di antara mereka, kita boleh tengok dekat belakang ni, kat slide belakang ni. Ini adalah perbezaan di antara RTD and thermistor, and finally the thermocouples lah. So this is RTD, dia punya simbol. This is thermistor, dia punya simbol. So kita, dia punya resistance macam mana, dia punya bacaan graph. Resistor macam ini, ini lebih kurang, dia kata linear approximation, lebih kurang lah. So inilah dia punya pro and cons lah. So bezanya kalau kita tengok pun, dia ada different range of degree yang dia boleh ukur. So far kalau kita tengok daripada diagram, daripada table ini, kita nampak thermocouple ialah sensor atau transducer yang paling tinggi, boleh mengukur quite high temperature. Contohnya up to 1800 Celsius lah. Okay, so the last one kita nak pakai ialah thermocouple. So thermocouple apa benda ya? So thermocouple ialah menggunakan prinsip voltage generating sensor in which an electromotive force EMF produced is proportional to temperature. So EMF
akan lebih meningkat sekiranya temperature juga meningkat. So kita kita kasih dia api, kita kasih dia, kita panaskan dia, so EMF akan diwujudkan. So thermocouple is constructed by two different metals or wires which are connected at on their both ends. So dia boleh kita tengok, dia akan connect sini, dia akan connect dan dia akan patarikan lah. Boleh tengok YouTube yang saya kasih, tengok macam mana dia punya construction satu pembarang tu. So daripada sini kita akan dia akan konsep menggunakan konsep seebeck effect lah. Apabila dipanaskan akan berlaku perubahan voltan dalam ni. So akhirnya akan menyebabkan elektron-elektron tu bergerak daripada kawasan yang rendah ke kawasan yang tinggi, kawasan yang rendah lah. So kalau boleh tengok YouTube yang saya beri, sangat kena macam mana konsep teori dia, macam elektron dia mula bergerak daripada hujung ke hujung lah. Dan dia mesti menggunakan constructed by two different metals or wires which are connected on both ends. So dia mesti menggunakan dua jenis metal yang berbeza. So konsep kenapa dia tak menggunakan satu saja, dalam YouTube juga ada tunjuk macam mana ada perbezaan jika ada dua material yang digunakan pakai versus dengan cuma satu saja material yang dipakai. So itulah konsep teori untuk fizik. Elektron macam mana bergerak. Ini ialah dia punya EMF. Wires loop produces an electromotive force. Yang ni kita tunjuk force ini. Dia panggil seebeck effect. Okay. The EMF produced is proportional to the difference in temperature between the two junctions. Kalau sini lebih panas, sini lebih mudah, sini lebih rendah. So, dia akan menghasilkan EMF lah. So, EMF ni akan bertambah lagi sekiranya perbezaan ketara di antara dua junction ini. Dia punya temperature between two junction got difference lah, proportional. Okay. Dia punya pengiraan, the seebeck EMF produced is given by EMF is equal to alpha, which is the constant dalam unit V over Kelvin, kurungan T1 tolak T2. T1 ialah pada junction temperature in K. So this is T1. So this is T1 here and this is T2. So inilah bacaan-bacaan dia untuk mendapatkan nilai satu EMF lah. Okay. Okay, next one. Ini saya cuma nak kenalkan dia panggil apa itu reference junction. Okay. So, kalau kita ada satu thermocouple yang dilekatkan di sini. Ini junction yang kedua dia panggil zero junction. Okay. Zero junction ni kenapa? Dia akan diletakkan pada 0 degree Celsius lah. Apabila membuat pengukuran dan mendapatkan nilai dia. Okay. Ni tengok YouTube. Saya lebih suka awak tengok YouTube untuk melihat dia punya macam mana animasi dia berjalan, macam mana kenapa 0 degree ini diperlukan. Okay, ini dipanggil reference junction. Dan biasanya kita akan lihat pada reference junction pada 0. Dan semua table yang digunakan pakai adalah berdasarkan kepada junction 0 degree Celsius. Okay. Okay, move on. So, there are several types of thermocouples which are based on their wires material. So, kita ada empat type. E, J, K, S. Okay. Each type have their own range, linearity and sensitivity. So, dalam case kita belajar untuk thermocouple, semuanya kita berdasarkan konsep very linear lah. Kita just assume it's very linear. Kadang-kadang tak linear sikit je, tapi terlalu sikit lah. So, dia consume, dia akan assume that sekarang ni semuanya adalah one linear. Okay, daripada gambar rajah ini kita boleh nampak, okay, contohnya type J dan K thermocouples are more sensitive than S. So betul tak tidak? J atau K lebih sensitif daripada S. So kita tengok dari sini pada 1000 degree Celsius. So perbacaan voltan dia dengan beza sini tak berapa banyak eh. So just imagine sini. Just imagine sini untuk 1500 dan sini ni lebih banyak kan dia punya ni. Yang ni tak banyak lah. Beza sikit. So lebih sensitif K, J berbanding dengan S lah. Itulah konsep sensitivity. So berbezanya temperature, dia akan merebahkan dia punya resistance lagi susah, lagi tinggi lah. Okay, itu part of resistance lah. Okay, move on. Contoh
Thermocouple table give the voltage that results for a particular types of thermocouple apabila reference junction at zero. So contoh thermocouple tables ialah sebegini. Ini ialah contoh thermocouple untuk type J. Dan kereta untuk tu ada beza, kadang-kadang dia orang kasi different types of table. Mak kena faham konsep macam mana nak baca konsep, macam nak baca data daripada thermocouple punya table. So untuk contoh ini, kita ada bahagian sini, ini ialah degree Celsius. Right, this is all degree Celsius. And this one also by degree Celsius. Okay, so ini ialah pada 0 degree Celsius. Ini ialah bacaan dia. Pada 0, 0 is pada 0 situ. Okay, this is millivolt eh. Ini ialah millivolt punya bacaan. Sini ialah darjah Celsius. Sini ialah darjah Celsius. So, ini ialah bersama dengan 150. So, contoh kita ambil kosong senang eh. Ini pada kosong. Ini pada 5 degree. Sebab ini pada 5 degree kan. Ini pada 10 degree. Dan seterusnya lah. So, daripada sini, kita kena tahu baca. Macam mana nak baca? Apakah suhu pada bacaan sebegini? Ataupun pada bacaan sebegini, apakah suhu yang telah dibaca? Contoh dekat atas ni, kita buat satu exercise. Okay, example, type J thermocouple at zero reference pada 210 darjah Celsius ialah bersamaan dengan 11.34 millivolt. So, kita boleh tengok 210. Sini 210. Sekejap eh. So ini 200. Ini ialah 205. So ini ialah pada 210. So kita nampak pada 210 degree Celsius, because this is actually the difference is 5, right? So every roll here adalah berbeza pada 5 degree Celsius lah. So pada 210 darjah Celsius, bacaan dia ialah pada T ini, bacaan dia ialah 11.54 millivolt. 34 atau 54, 34. So apa yang kamu kena cuba contoh kat sini, kena faham konsep dulu macam nak baca table ini. Jadi contoh ini mengatakan bahawa pada 210 dan 11.54. So kita boleh check pada nilai yang disebut, contoh pada T, berapakah T, okay, sekiranya bacaan kita adalah 15.3 millivolt. So kita tengok pada table ini, 15.3 millivolt, 15.3 millivolt ialah dekat sini. Okay, tak nampak. Yang kedua, pada 22.4 ada tak di sini? 22.4 ada. Terus, so ini ialah pada 410 degree. Okay, kalau yang macam kes macam ini, kita kena anggap satu linearity dan kita kena guna formula. Okay, formula telah diberikan untuk begini. Tapi saya lebih suka tunjuk macam mana saya buat sekali lagi. Ini ialah macam mana nak cari satu nilai di antara dua nombor yang tak ada. Linear interpolation. Kita panggil interpolation lah. So ada banyak cara, tapi ini antara cara yang saya nampak okey jugalah. Means kita boleh nampak apa yang kita nak isi dalam ni. Okay, formula dia dah sebegini. Ini adalah benda yang sama dengan ini. Sama je. Cuma ni saya simplify kat sini. So kalau nak tengok VM ialah V measured. V measured ialah ini. T measured adalah ini. Kita dah tahu dua dia punya sempadan di atas di bawah. Contoh soalan ni ialah find the voltage when the temperature degree at 73 degree C. So 73 degree C dekat mana ya? Kalau kita ada dua cara, sama ada kita nak ambil dua sebelah sini ataupun kita nak ambil yang lain ini. So 50, 60, 70. This is 70. So 73 temperature dekat sini and dekat sini. Okay, so pada 20 hingga 25. Jadi kita boleh buat benda ini. VM adalah bersama dengan berapa? Kita tak tahu kan. Kita diberi TM sahaja. TJ measured je, 70 degree. Ini pada 0 degree Celsius punya reference table eh.
pada bridge itu. Kalau dia kata lain dah lain eh. Kalau dia kata lain tak sama dah. Jadi kita boleh buat VM, VM sama dengan V measured. V measured ialah berapa tak tahu. V measured tolak dengan V low. V low ialah 3.65 bahagi dengan VH tolak VL. VH ialah high ini tolak VL. So VH tadi berapa? VH ialah 392 tolak 3.65. Okay, so kita dapat sebelah ni pula. T-measured dah diberi eh. T-measured dah 73. So daripada sini ambil ayam 1. 73 tolak T1. T1 dekat atas tadi. So inilah T1. T high eh. T low. So TM tolak T low. TM tolak. TM tolak T low. T measure 73, TM tolak T low 25, and then T high 25 tolak dengan 20. So yang ni boleh bawa ke atas sana. So VM sama berapa ni persamaan serentak, persamaan serentak lah kan. So jawapan ni ialah 73 tolak 20 bahagi dengan, bahagi dengan 25 tolak 20 bahagi dengan 5 eh. Darab dengan 3.92 tolak dengan 3.65. Tutup kurungan sama dengan tambah dengan 3.65. So VM akhirnya ialah pada 8 degree. Is it correct? 8.72. Saya rasa saya salah kira sedikit ni. Tapi temperature VM dia ialah 8.67. Sikit salah kat sini. So saya nak berconfirm 3 point. VM measured ialah 3 low sini 3.65. 3.92 tu 3.65. Saya salah key in tadi kot. 73 tolak 20, 73 ialah yang measured pada 73 degree. Tolak 20 sebab kita ambil yang sini kan bahagian dia. Sebab kita tahu dekat sini adalah untuk 73 ya. Oh sorry, 73 bukan kat sini ni. 73 ialah dekat sini. Eh betul, 73 sini lah. 50, 60, 70. 50, 60, 70. 73 betul lah. 73. Ke sini. So ini bukan 25. Minta maaf, saya salah ni. Ini bukan 20. Alright. Saya salah. Ini bukan 20. Ini patutnya ialah bernilai pada 70. Dan ini ialah 75 tolak 70. Ha, ini baru betul. So 3 bagi 5 eh. 3 bagi 5 darab dengan 3.92 tolak 3.65 tambah 3.65. So jawapannya ialah 3.812. So di antara ni lah. So dia tahu pada nilai ini, pada nilai ini measurement. So kita tahu ini adalah nilai untuk 73 degrees. Okay, inilah konsep nak buat bacaan lah. Untuk membaca macam mana table tersebut. Jadi kena buat banyak latihan untuk tahu macam mana nak dapatkan benda ini. Okay, next one. Okay, sekiranya reference junction of thermocouple is not 0 degrees, sekiranya junction yang digunakan pakai untuk reference junction itu bukan lagi 0 degree Celsius, let's say for example maybe 20 degree Celsius, so asal yang extrapolation graph untuk yang 0 degree C kena shifted up or down. Contoh untuk 20 degree C, kalau kita tengok kat sini, kita kena tolak
nilai dia, tolak nilai ya. Daripada sini akan tolak ke bawah, turun ke bawah sikit. So inilah dia punya cross 20 degree C. So nilai apa yang berlaku di sini sekarang kena tolak, so dia akan turun ke bawah pada nilai yang inilah. Ini nilai dia. Benda ni akan tolak, so akan turun ke bawah. So ini ialah tinggi kan, macam 2 point, let's say 2.1. Kalau tolak nilai yang ini, dia akan jadi 1.1. Okay, ini reference pada 20 degree dan ini ialah reference pada 0 degree. So ingat, table kita pada 0 degree. Okay. Ini contoh, find the output voltage for type J thermocouple at 150 degree C with reference temperature of 30 degree C. So kita ada bacaan pada thermocouple reference 150. Kita nak cari 150, tapi kita nak cari, kita cuma ada reference pada 30 degree. So kita kena cari nilai pada 150, VJ pada 150. Yalah, VJ pada 150 ini akan kita tolak pada nilai 30 reference. Macam ni, kita akan cari yang ini. Sini. Kita akan tolak nilai satu lagi. Ini tolak ini. Ini pada nilai kosong ni kan. So nilai semua ni ialah kena tahu berapa nilai ini untuk 20. Kita tahu benda ni akan tolak ni akan dapat perbezaan dia. So daripada sini kita nampak ini pada voltan pada 150 pada junction kosong tolak dengan voltan pada junction kosong at 30 degree C. So kita akan tolak nilai ini dan kita akan dapat nilai 6.46 ini. So 6.46 ini adalah arus yang dihasilkan untuk satu thermocouple yang mempunyai reference temperature at 30 degree Celsius. Okay, inilah konsep asas dia. So kita tengok macam inilah konsep juga perubahan dia lah. So yang penting kita kena faham, kalau dia bukan reference zero, so dia akan bergerak shifted ke bawah, tetapi dia punya bentuk ekstrapolasi sama je. Cumanya dia berbeza pada degree yang reference dia lah. So kalau 40 dia akan kat sini lah. Macam tu. Okay, so kalau dia lebih tinggi, kita kena tolak. Kalau dia lebih rendah, kita kena tambah nilai dia. So yang asal dia mesti 0 degree 0 degree Celsius untuk dia punya junction. Okay, alright. So, itu ialah konsep ketiga-tiganya. Yang lain kita kena buat exercise untuk memahamkan apa yang perbezaan di antara thermocouple punya cara penggunaannya lah. Okay, selamat berjaya. Terima kasih.